itu sungguh menakjubkan. Saya Jackie. Tunggu di sana ya. Siapa budak perempuan tu? Saya Jackie Wakeman. Mak saya baru bertukar kerja di Mellow Brook yang saya fikir membosankan. Tapi bila saya nampak awak, saya tahu awak ni mesti pelakat ngeri yang terkenal tu kan? Boleh beri saya autograf? Tanda tangan di mana? Dan boleh tak kalau saya nak sentuh helmet awak? Saya takkan cuci jari ni lagi. Awak memang hebat. Saya adalah peminat nombor satu awak dan sekarang saya akan mulakan kelab peminat awak dan kita akan ada kemeja ni. Maaf, Cik. Tapi pelagak ngeri yang seorang ni tak suka publicity. Tapi semua wira Amerika ada kelab peminat sendiri. Billy Stumps, Rock Callahan, Boom Condo. Saya ahli ke semua kelab tu. Hei, telinga awak ni dah tersumbat ke apa ni? Tak apalah kalau ke semua mereka tu ada kelab peminat. Saya akan mulakan sekarang juga. Siapa nama awak tadi? Nama saya Cake. Cake Betowski. Kelab peminat Cake Betowski. Sentuh. Awak dengar tak tu Gunta? Saya ada ramai peminat. Awak boleh lakukannya, Cake? Saya boleh. Selamat tinggal, kawan coklat saya. Awak dah sedia, kawan? Bagus. Mari kita lakukan. Hebat! Awak sememangnya hebat! Awak memang hebat! Dan lazat. Hei kawan, berapa catatan saya? Woohoo! 8.06 sat. Itu satu rekod baru. Baiklah, kita cuba sekali lagi dan tengok kalau kita tak ada masa untuk tu. Saya nak tunjukkan laman web baru awak. Cepatlah. Laman. Mungkin kemudian. Tak apalah. Saya boleh turun sendiri. Hey, Kik. Saya dapatkan tempat ni untuk awak dan saya bawa kegemaran awak. Chewy Brand Chunks dan minuman Cheetah Chunks. Sebahagian daripada sarapan yang berkhasiat. Beri pada saya, kawan. Saya... Oh! Sebagai presiden kelab peminat awak, saya nak hadiahkan awak benda ni. Hei, hebat. Saya rasa ia boleh menggambarkan diri awak yang sebenar. Saya tak tahu pun betapa seronoknya ada peminat. Saya tak tahu pun betapa seronoknya ada peminat. Kik, di sini. Hey, Kik. Saya dah dapatkan makanan kegemaran awak. Sandwich sardin, mentega kacang dan marshmallow seperti yang awak suka. Dan awak boleh duduk di sebelah saya dan saya tak perlu makan sebab melihat awak pun dah cukup. $5, ya. Terima kasih. Sekarang awak adalah ahli tetap kelab peminat Kik Batowski. Awak berhak dapat harga istimewa untuk kebanyakan barangan cenderamata. Seperti pek jambu bandage yang ditanda tangan ini. Mengandungi bandage yang dipakai oleh Kik selepas melakukan lagak ngeri yang mengerikan. Saya nak satu. Tapi bosok tu berapa harganya? Psst, Kik. Saya dah buat sedikit tinjauan. Awak takkan percaya dengan apa yang saya dapat. Tolonglah, Ganta. Saya serius. Awak tengoklah saya. Serius? Sangat serius. Okey, baiklah. Cepatlah. Kita mesti lakukan kod penyamaran. Perhatian jiran-jiran. Anda semua sedar tak yang anda berjiran dengan pelakat ngeri yang terkenal di dunia? Dan kenapa kita mesti masuk ke dalam bilik tidur Jackie? Awak tengoklah nanti. Tengok si pelik tu. Saya ingat benda tu dah hilang. Sekarang awak dah faham tak? Ya, saya faham. Bilik ni, ia sungguh menakjubkan. Oh, tolonglah, Kik. Oh, iya ke? Baik, cuba tengok ni. Saya Kik Batowski. Saya cintakan awak, Jackie. Dia peminat nombor satu saya. Tak hairanlah. Kek cawan. Saya nak. Bila awak nak sedar yang Jackie ni tak sioman? Kenapa pula tak sioman? Sebab dia mulakan kelab peminat untuk saya. Sebab dia slow.
Apa pula tak siuman? Sebab dia mulakan kelab peminat untuk saya? Sebab dia selongkar sampah saya? Sebab dia pandai buat kek cawan? Ya, awak tak nampak ke? Dia obsesi dengan awak. Lebih baik awak halau peminat awak tu sebelum terlambat. Awak tahu saya mula terfikir kalau awak peminat saya. Awak betul, Kik. Saya bukan peminat awak. Saya kawan awak. Kawan, tolonglah. Ah, tengok. Saya tahu awak akan faham. Dapat kebenaran pengetua untuk alihkan luka saber sebelahan awak. Kemudian bolehlah saya rupakan didik pemisahnya supaya kita boleh jadi teman sebilik. Dan tengok saya dah buat biskut. Biskut Kikis. Marilah, ada susu dalam peti ais. Hai, Kik! Tadam! Upsi! Hebatlah, Kik. Itu rekod yang baru. Biar saya basuh ke tangan awak. Ah, akhirnya ketenangan. Dan satu peluang. Sekarang senyum. Mungkin betul cakap Ganta. Mungkin Jackie memang tak siuman. Saya bukan tak siuman, Kik. Saya peminat nombor satu awak. Saya takkan tinggalkan awak. Saya cintakan awak. Hai, Kik. Ini peminat nombor satu awak. Oh, maaf, Encik Vickle. Saya tak nampak Encik tadi. Oh, tak ada masalah, Kik. Saya peminat nombor satu awak. Tidak! Huh. Ia hanya satu mimpi. Awak tahu tak awak berdengkur masa tidur? Apa awak buat di sini? Lawan bantai! Awak nak balik, seronok tau. Hadiah? Yeay! Kata, awak mesti tolong saya. Kenapa awak tak suruh peminat awak yang tolong? Kata, nanti! Dia menyegur saya ke mana saja. Dia rosakkan lagang ngeri saya. Malah saya tak boleh nak ketandas. Dah terlambat untuk awak datang minta pertolongan dari orang lain. Clarence. Lebih-lebih lagi kalau orang tu bukan kawan awak. Betul apa awak cakap tentang Jackie. Dan awak apa? Gunter, saya minta maaf. Maaf diterima. Tapi apa kita nak buat? Saya ada satu idea yang hebat. Hey, Kik. Cuba awak teka. Hey, lala sikit kawan. Awak berjalan terlalu pantas. Awak tahu, Ganta, melakukan tugas mengawal keselamatan selepas waktu sekolah ni paling menyeronokkan. Oh, hai, Jackie. Saya dengar paip utama di bandar pecah. Seluruh sistem pembentuk penuh dengan air yang deras dan kebetulan saya ada papa luncur di rumah. Betul ke? Tak, terima kasih. Saya lebih suka duduk di sini dan ulang kaji untuk ujian pengawas dewan. Ulang kaji? Keselamatan? Saya ingat kawan ni pelagak ngeri. Dia pelagak ngeri? Ha! Dia penakut macam kucing-kucing yang kecil dan... Ow! Tapi awak ni kan gagah, seorang wira. Oh, benda tu ke? Saya cuma main-main saja. Saya utamakan keselamatan. Tolonglah, awak fikir kenapa saya pakai helmet ni? Untuk lagak ngeri? Itu yang awak suka, kan? Tak. Apa yang paling saya suka ialah keselamatan menghalang dan berwaspada. Satu hari saya nak jadi pengawal lintasan. Ah, ia sungguh cantik, kan? Hati-hati, Kik. Awak hampir terpijak retak tu. Terima kasih, kawan. Oh... Ya ke? Nampaknya sudah salah anggap tentang awak. Jangan lupa, keselamatan diutamakan. Pandang ke kiri dan kanan bila nak melintas jalan. Ya, saya dah bebas. Kita berjaya. Cepat, Gata. Mari kita meluncur di pipe yang pecah tu. Okey, Oscar. Awak pun boleh ikut.